And welcome to our seminar Okay, for the SPM 2021 Okay, so nama saya Cikgu Yogin I think uh, most of you knows me Yang belajar dengan saya, pernah attend my seminar before this You guys tahulah pasal diri saya lah ha. Okay, so saya mengajar subjek uh, Maths dan juga maths uh, For the past uh, 13 years Ini tahun yang ke-14 lah Okay, mengajar subjek uh, Maths and maths. Okay, so yeah, that's all about myself Okay Okay now pelajar as you all know kamu ada 38 hari ya untuk you punya SPM 38 days ah eh. 38 days to be exactly ya eh. okay to be exact 38 hari okay so dalam 38 hari apa yang anda perlu buat what you have to do in this 38 days okay that's what i'm going to brief you today okay another important thing pelajar saya nak bagi tahu anda kamu merupakan pelajar uh, KSSM yang mengambil SPM batch yang berapa? You are the batch yang ke berapa? Yang so mengambil ah the first batch. Okey, kamu merupakan batch yang pertama yang akan mengambil SPM based on the KSSM syllabus. Ah, jadi pelajar, let me tell you something. It's quite difficult to predict what is going to come out untuk you punya tahun. Do you agree with me, or not? Sebab kita tak ada past track record for us to analyze, for us to tell you apakah yang akan disoal untuk anda. Okay? Tetapi jangan risau. Okay, I did my best. What I did, saya sudah dah buat analisis daripada semua soalan-soalan percubaan daripada semua negeri. I did analysis. Saya guru ambil masa dua hari okay, to do the complete analysis based on the trial papers untuk semua negeri. Dan juga saya dapat beberapa info daripada beberapa sumber. Okay, and then I prepared something for you. Okay, so cikgu akan uh, berikan semua perkara ini untuk anda. And this thing will definitely help you for you to score. Trust me student. Okay, Okay. now pelajar. Uh, let's take a look on the format. I think pelajar format, I think you all still remember. Eh? Cikgu harap you masih ingat lagi format dia pelajar. Okay, yes, I hope you still remember eh. Okay, let's let's go through the format very fast lah. Huh? Okay, now as you all know, pelajar kita ada kertas satu dan juga kertas dua. Okay, we got paper one and paper two ah. Huh? Okay, paper one pelajar soalan berbentuk objektif ah. Huh? Kita ada empat puluh soalan objektif as you all can see. Satu soalan satu markah, so you dapat empat puluh markah. Okay, forty marks for the paper one ah huh? objektif items. Okay, pelajar normally for paper one huh, saya tak begitu risau. You know why? Objektif kamu ada pilihan jawapan A, B, C and D. So you can choose the best answer. Kalau tak tahu juga apa you buat? Kalau you tak dapat juga apa you buat pelajar? The best thing you do is what? Tembak. Exactly. Kamu tembak. Kan? So kalau your luck is good, jawapan betul. Kan? Okay. So objektif tak ada masalah tahu pelajar. Anyhow you can do. Okay. But in paper 2 boleh tak anda tembak? Boleh tak nope. kamu tembak dalam kertas dua? Tak boleh. Ha, jadi today I'm going to focus more on your paper 2. Saya tak nak buang masa fokus on paper 1. Because paper 1, I know you can do. Okay? Jadi, I nak fokus today more in paper 2. Kertas 2 saya. Okay? So, paper 1, 40 soalan, 40 markah. Okay? Please remember. What are the topics that will be covered in your SPM? Pelajar, I think cenggu dah pernah ajar dalam kelas saya. During my class, I always tell you this. Eh? In your SPM, Modern Maths, Okay, it covers all the topic from your form 1, form 2, form 3, form 4 and form 5. Semua topik ini akan disoal dalam you punya SPM Mathematic Modern Anda. Okay, I hope you know this, huh, student. Alright, okay. So, dalam objektif pun sama. Kamu akan dapat soalan form 1, form 2, form 3, form 4, form 5. And you have to answer within time taken. What is the time given for you guys? Satu jam setengah. One hour and 30 minutes now. Pelajar, This is quite good good news for you know. Sebab so, silibus lama, paper 1, 40 soalan juga, 40 markah juga, masa diberikan 1 jam 15 minit sahaja. But untuk KSSM, silibus baru, kamu diberikan masa tambahan 15 minit lagi. So, menjadikan 1 jam 30 minit. That's something good for you guys. Okay? So, that is your paper 1. Eh? That is your paper 1. Eh? Alright? Okay, now look at paper 2. Okay, pelajar paper 2. Okay? It's a subjective... Uh, soalan berbentuk subjektif. Ada dua jenis subjektif. One we call uh, subjektif respon terhad. Satu lagi subjektif bersuktu. Okay. Basically pelajar when talk about subjektif, you have to show the jalan kerja. You have to show the uh, working. Correct or not? Okay. Pelajar kita ada tiga bahagian. Bahagian A, bahagian B, bahagian C. Pelajar bahagian A ada berapa soalan? Sepuluh soalan. As you all can see there. I think you better highlight here. Okay. Just give me a minute. Okay. Bahagian A ada berapa pelajar? Sepuluh soalan. Okay? And you have to answer all. Wajib jawab semua. Tak boleh pilih. Eh? So that bargain A, 10 soalan, kamu akan dapat 40 markah. You get 40 marks for that. Okay? And then bahagian B pelajar, 5 soalan, berapa markah? 45 markah. Boleh tak pilih? Tak boleh pilih. Jawab semua soalan. So pelajar basically, eh? your bargain A, bargain B, you cannot choose. Have to answer all. Okey, bahagian A 10 soalan, 40 markah. Bahagian B 5 soalan, 45 markah. Okey. Now, bahagian C, kamu akan diberikan 2 soalan. Tapi Yohana kena jawab berapa? Satu soalan saja. Ah, that satu soalan membawa 15 markah. Okey. So, 40 tambah 45 tambah 15 dapat 100 markah. Pelajar, kertas 1 40 markah. Kertas 2 100 markah. Now, can you please tell me which papers carry more mark? Paper 2, sir. exactly. Two, Jadi, paper 2 inilah yang akan menentukan grade anda dalam you punya SPM. Ah, okay? Your paper 2 akan tentukan you punya grade dalam you punya SPM. Okay? Now, kertas satu pelajar paling teruk pun, eh, paling teruk, eh, paling teruk lah, paling busuk pun, eh, try to get separuh, 20 over 40. Can you get for me? Paling Pencil. teruk pun, boleh kan? I'm very sure all of you can get more than 20. Ah, jadi pelajar always remember eh, objective objektif lebih senang nak score compared to subjective. Jadi always target the highest mark for paper 1. Kalau boleh 35 and above. Kalau boleh 35 and above. Boleh ah? Eh? Okey. So pelajar, masa diberikan paper tu berapa jam? 2 jam setengah. Okay, the time given syllabus lama dengan syllabus baru sama saja. 2 jam setengah eh. Okay, that is the format eh. Okay, sekarang the most interesting thing. Ramai pelajar tanya saya, Sir, bahagian A kan, topik apa yang keluar, Sir? Bahagian B, topik apa yang keluar, Sir? Bahagian C, apa yang keluar, Sir? That is what you wanted to ask me, right? Siapa nak tahu benda tu? Bahagian A, yeah, topik apa yang keluar? Bahagian B, apa topik yang keluar? Ah, okay, pelajar, let me tell you. Ha. Kalau silibus lama, ha, I can tell you 100%. Bahagian A, keluar ini. Bahagian B, keluar ini. I can tell you 100%. Because we have the past year track record. Tapi, untuk you punya batch, as I told you, you are the first batch. Correct not? Jadi cikgu dah buat analisis based on the trial papers and based on the beberapa sumber-sumber yang cikgu dapat info lah. Okay? And walaupun apa yang cikgu sampaikan ni, maybe not 100% will be out in SPM. Tapi I very have high confidence 70 to 80% topik-topik yang saya sebutkan hari ni mesti akan ada dalam you punya paper 2 anda. Trust me. Alright? Okay, now pelajar let's take a look. Okay, let me start dengan paper 2 section ini. Uh, pelajar semua dah dapat bahan ini kan? All of you got this module ready, right? Yes, sir. Okay, very good, very good. Okay, now, see, ah, uh, as I told you, saya go ambil masa 2 hari, eh. Saya I print semua, all the trial papers. I sit, analyze, and then I come up with these things. Okay, so I take so much of effort. Make sure you gunakan apa yang saya sampaikan ni hari ini dengan sebaik mungkin lah. And don't just, uh, come kamu print, tengok, okay, letak tepi. Rugi, eh. Kesian saya. <laughs> okay. Okay. Pelajar, you see ya. In paper 2, section A, as I told you, ada 10 soalan. Correct not? Got 10 questions, you know. And you have to answer all the questions. Okay. Answer all the questions, which give you 40 marks. Okay. Apakah topik yang very high chance to come out in your bahagian A? Pelajar, inilah topik-topik yang ada kemungkinan yang sangat tinggi to come out in your bahagian A. Sebab when I look at the trial papers, inilah topik-topik yang paling banyak disoal dalam kesemua negeri, soalan-soalan uh, percubaan semua negeri-negeri lain. Okay? Most of the state, they give you this in bucket A. Okay? Pelajar, tengok yang pertama apa dia? Linear inequalities in two variables ataupun operation on set. Dia salah satu. Kalau keluar linear inequalities, dia tak keluar set. Kalau keluar set, linear inequalities takkan keluar. So either one, salah satu. Okay, I written in English and also BM. Ah. Eh? Okay, and then look at number two, pelajar. Number two is what? Persamaan serentak. Pelajar persamaan serentak is actually not your form four, form five. You belajar di mana? Your simultaneous equation. I think in your form one, if not mistaken. Tingkatan 1. Okay. satu. Ah, pelajar, as I told you, ah, eh, whatever you learn in form one, form two, form three, form four, form five, semuanya akan disoal dalam SP mandat. Okay, persamaan serta mesti. Okay, I can tell you there will be one question from the persamaan serta. Okay, and then look at number three. Topik apa pelajar? The straight line, garis lurus. Ini tingkatan berapa? Um, tingkatan tingkatan tiga anda ya. Form three topics. Okay, and then matrices. Okay, then kita ada graph of motion, quadratic function, logical reasoning, probability, circle. Pelajar circle. Topik form berapa? Form 2. Yes. Lepas tu kita ada 3 dimensional geometry shapes. Bentuk geometri 3 dimensi. Top, itu topik tinggalan berapa tu belajar? I think form 2. Yang kamu belajar pasal surface, area, volume, isi padu. Form 2 kan? Yes sir. Ah, form 2. Lepas tu kita ada consumer mathematics. Okay. Pelajar. You see ya. Yeah? When I said consumer mathematics. Dengar. Pelajar. Dalam form 3, kita ada belajar satu topik consumer mathematics, ingat tak? In form 3. Yes, ah, so. we learn about credit card lah, pinjaman, kadar faedah, all the thing. Remember? Ah, itu pun consumer mathematics juga. Dalam form 4, form 5, kita belajar dua topik. Insurance and taxation. Itu pun consumer math juga. So, they can ask you anything. Either one. Ah, That is a consumer mathematics. You understand? Ah? It's also including your form 3 one. Alright? Okay. So pelajar, you mungkin tanya saya, sir, bahagian A you kata 10 soalan. Tapi sini you bagi 11 topik. Why I give you 11 topik? Because inilah 11 topik yang paling banyak disoal dalam bahagian A when I do analysis on the all the trial papers. Bila cikgu buat analisis, daripada semua kertas-kertas percubaan, inilah 11 topik yang paling banyak disoal. These are the 11 topik yang sangat popular disoal dalam bahagian A anda. So even though I said 10 questions, I give you 11 topics here. Mana-mana 10 -mana topik akan disoal untuk bagian A anda. Okay? Now, I'm very sure when I when I give you this topic bagian A, you mesti tahu ah, betul sir, ini pernah keluar dalam event trial. Ini pernah ada. Yes, ini ada. Ini ada. Betul tak pelajar? Adakah topik-topik ini diberikan dalam you trial bagian A? Yes, sir? I Ah, because I took this piece on the analysis of the trial papers. Okay? Okay, so these are the topics yang very high chance to come out in your bargain A uh, SPM anda. Okay, I retain in topic in English and also BM. Because I tahu ada yang belajar dalam BM, ada yang belajar dalam bahasa Inggeris. Alright? Jadi, you should know, eh, next, after the seminar end, kalau nak score bahagian A, nak fokus bahagian A, these are the topics you have to focus more. Pelajar, remember, saya tak kata ini inilah topik yang confirm keluar pelajar as I told you saya tak nak tipu anda. Okay, I just give you this based on the analysis yang cikgu buat daripada soalan-soalan percubaan. So this is my ramalan ataupun my forecast untuk tahun anda. Okay, so as I told you, I have a confident. Okay, I have a confident about 70 to 80% can be out. Tapi jangan bergantung sepenuhnya dengan ini saja. Ini bukan soalan bocor pelajar. Eh? Please, eh? please change your mind. Ini bukan soalan bocor. Ini merupakan soalan ataupun topik-topik yang akan diramal yang akan dikeluar. Okey ya, eh, pelajar eh. Okey. So you take this as an extra booster for you. Tapi jangan kamu abaikan benda ni eh. Benda ni saya ambil masa buat. I have a, I have a, I have a feeling that boleh keluar. Boleh keluar. Very high chance to can can, can be out you know. Topik-topik yang cikgu dah senaraikan ni. Jadi fokuskan banyak kepada topik yang cikgu dah dan yang cikgu dah berikanlah bagi kita ni. Okay? Okay, that is for the bahagian A. Okay, sekarang bahagian B. Okay, pelajar tengok bahagian B. Okay. Pelajar bahagian B, section, uh, paper 2, eh, section B. Eh. Okay. Kamu diberikan 5 soalan, jawab ke semua soalan. Okay, apakah topik yang uh, saya nampak dalam soalan-soalan percubaan anda paling banyak di soal bahagian B, pelajar yang pertama your congruency enlargement and combined transformation yang ini saya tengok semua soalan percubaan semua negeri mesti ada satu soalan dalam bahagian B yes ataupun yes ataupun yes ataupun no student yes sir. Ah, yes sir you have to elaborate the transformation rotate ke enlarge ke reflect ke lepas tu find the area for the shaded region Ah, so yang ini pelajar saya tengok not only for KSSM, ah, syllabus selama memang sangat famous. Paper 2 bahagian B memang confirm keluar. Confirmation. Jadi, I have a strong feeling untuk you punya KSSM pun, bahagian B mesti akan ada satu soalan daripada bahagian ini. Ah, okay. Yang kedua, topik apa? Measures of dispersion. Ah, yang ini pelajar, remember, kamu diminta untuk melukis histogram, frekuensi polygon kira uh, variance kira study division bentuk apa apa assistant peer alright uh, that topic okey topik ni pun saya tengok ramai uh, banyak soalan-soalan percubaan all the states ah uh, ada soalan jadi sebab tu saya letakkan nombor dua. topik measures of dispersion pelajar you must understand ah uh, kalau yang perasan measures of dispersion you belajar dalam form 4 dan juga form 5 do you remember Sukatan Serakan, you belajar in Form 4 and also Form 5. Form 4, you belajar, I think, ungroup data. Data tak terkumpul. Dalam Form 5, you belajar group data. Ah, So, mana-mana satu, they can give you. Okay? So, please take note. Ah. Ha? Okay. Next, nombor tiga. Linear inequalities in two variables. Ah, yang ni pun boleh disoal. Okay, kamu akan diminta untuk lukis graf, you know, draw the line, shade the region, find the maximum, find the minimum, you know. So, kita akan lihat contoh soalan yang cikgu dah prepare for you. Okay. Ah, uh, satu lagi yang keempat. Yang ini saya tengok most of the soalan percuan ada. What is that? Plan and elevation. Betul tak pelajar? How many of your trials yang came out plan elevation dalam bahagian B anda? Lukis pandangan dari atas, dari tepi, dari depan. Saya ah, Walaupun Yes Walaupun ini form 3 tau Walaupun ini topik form 3 Tapi ini memang One of the question Yang sangat famous Sejak Format lama Sejak format lama Sejak format lama, sejak format lama pelajar Okay The format lama Okay Topik plan elevation Memang guarantee keluar Dalam paper 2 bahagian B Ah, Sebab dulu format lama Plan and elevation, that topic was in topic form 5. Ah, but under the KSSM, tapi itu dah dimasukkan dalam tingkatan tiga. Okay? Ah, that is plan evaluation. Okay. Yang kelima, topik quadratic function. Yang keenam, consumer. Consumer means, as I said told you, it can be either taxation ataupun insurance. Percukaian ataupun insurance lah. Alright? Pelajar, ini adalah uh, section B. Even though, saya kata lima soalan. Tapi saya bagi enam topik. Because saya saya nampak enam topik ini sangat banyak disoal dalam bahagian B anda. So that's why I prepare you six topics for you in your Bahagian B. Okay pelajar, eh? is that clear? When I explain the Bahagian B, you can bayangkan oh yes sir memang ini keluar, ini keluar, ini keluar. Even bila buat model papers, eh, I don't know how many I you do model papers. Kalau model papers pun, these are the topics yang sangat banyak diberikan. Ah uh, that shows that, that it shows that you know very high chance to come out lah eh, in Bahagian B. Eh? Okay, now in Bahagian C okay pelajar let me tell you straight forward bahagian c ni merupakan soalan 100% application okay you see ya soalan bahagian a soalan bahagian b okay a dengan b tu eh, pelajar eh? soalan bahagian a dengan bahagian b tu dia boleh keluar soalan straightforward terus terang maksudnya bukan soalan kibat and also soalan kibat they can give you they can give you straightforward ataupun soalan kibat okay dia akan bagi mana-mana satu. Tapi dalam soalan bahagian C, pelajar, dalam soalan bahagian C, they will give you soalan kebat sahaja. Okay? 100% problem solving question. 100% problem solving question. Ah, jadi pelajar dalam paper tu ni memang kita tak boleh bagi tahu topik apa yang akan disoal. Okay, what topics yang akan diberikan kepada anda. Okay, isi ya. Eh? In paper 2, tengok eh, saya berikan sana apa? Keyboard slash hot question. Dan saya berikan sini apa? Semua tengok sini. What I gave you, Syah? Apa ni? Topics combined. Ah, pelajar topics combined. Bermaksud pelajar, contoh eh, dia bagi satu soalan dalam bahagian C. Satu A, mungkin topik dua from four. Satu B mungkin topik lima form three. Soalan C uh, topik uh, lapan uh, form four. Dalam satu soalan ada mungkin tiga topik lain. Ataupun dua topik lain. Jadi memang when come to bahagian C, memang kita tak boleh nak bagi tahu what topic comes up. Ah, so bahagian C pelajar double combine, double combine. Okay, topik form 3, topik form 4, topik form 5, they give you one topic. Ada pecahan A, B, C. Okay, because this one question, 15 markah tau. So, ada A, ada B, B Roman 1, B Roman 2, ada C. That's how it goes. Jadi, memang agak sukar. No one can tell you. Kalau ada kalau ada yang beritahu, bagi eh, bagian C saya tahu topik, topik apa yang keluar. Oh, itu memang tak syar lah. Saya pun tak tahu nak cakap apa lah. Okay, but let me tell you, saya pun dah buat analisis, memang sukar nak beritahu topik apa yang akan diberikan dalam bagian C. Bagian A, bagian B, at least we can know what comes out, but bagian C memang sukar. Sebab this is something very different in your KSSM. Dulu silibus lama, bagian A, bagian B saja. Bagian C tak ada. Ah, inilah benda bagian C, something very new in the SPM examination. Okay, so paper 2 is fully hot question, fully kebat question yang merangkumi pelbagai topik. Pelbagai topik. Okay, so pelajar, this is your uh this is your, uh what i did based on my analysis okay ada pelajar tanya sir Bapa model matematik have changes to clue in and bagansia huh? of course of course yes uh, manisha okay saya tahu topik pemodelan matematik even saya pun tak suka topik itu siapa yang tak suka topik itu cuba reply sikit saya nak tengok <laughs> saya saya <laughs> okay exactly you see here eh? not only myself lah okay ramai guru pun sebab uh, you are the first batch, you know. So, kita tidak tahu bagaimana proses penandaan yang akan dilakukan untuk topik pemodelan matematik. Sebab, if you ask me, ya, eh, pengalaman saya, topik pemodelan matematik itu, there's no any one specific answer. Ada pelbagai jawapan. So, we don't know whether jawapan-jawapan lain diterima ataupun satu jawapan saja diterima. That means, quite difficult untuk kita nak bagitahu kepada anda. Okay, on answering topik pemodelan matematik. You know, but what I can see from analysis ah huh, dalam soalan, -soalan percubaan ah, huh, okay sangat jarang lah, sangat jarang pemodelan model matematik keluar dalam a dengan b, okay keluar dalam a ataupun b. Kalau boleh keluar yes c boleh keluar. Pelajar contohnya lah contohnya lah dalam bahagian C ada dua soalan kan saya bagi tahu kan saya bagi dua soalan kan bahagian C dua soalan pilih salah satu saja. Okay let's say lah one of the question itu ada soalan pemodelan matematik. Do you want to choose the first one or the second one? Soalan pertama itu ada melibatkan pemodelan matematik. Okey, bagian C si, ya. Eh. Kamu nak pilih yang pertama ke yang kedua? Kedua saja. Kalau saya, I will choose the kedua. I want to avoid soalan pemodelan matematik. Definitely. Very sure. Okay. So, you have to, you can smart lah, choosing the question. Okay. Uh, you must be smart. Boleh, eh? Okay. So, pelajar, So these are the uh, little bit guidance for you yang cikgu dah prepare untuk anda. Again, pelajar, saya nak tekankan, ini bukan soalan bocor. Ini adalah hasil yang cikgu buat daripada analisis yang cikgu, cikgu buat selama dua hari berturut-turut. Okay, based on the trial papers. Okay, lepas kamu dah habis SPM sebenar anda, then all the teachers will get a clear picture what's going to come out for the next coming year. Ah, uh, So, kamu ni kamu ni kita jadikan uji gaji. <laughs> yes, I Edwina, mean, you are right. <laughs> Itu memang biasalah. Okay, pelajar yang silibus baru, batch yang baru, memanglah sedih. I pun sedih. Tapi, I still don't want to give up. You know. I did my best. I did my best. I did my best based on analysis and cikgu dapatlah beberapa sumber-sumber info and I got this. Pelajar, as I told you, at least 70 to 80% apa yang cikgu bagikan topik-topik ni mesti diberikan di dalam you punya paper tu. Trust me pelajar. Okay. Let's hope for the best. Alright. Okay. Now student. So now let's go to the question. Eh? Kita pergi kepada soalan pelajar. Alright. Pelajar so far so good. Eh? Semua okay, eh? okay? Okay sir. Am I going too fast? No right? No sir. Okay. Good. Okay. Now pelajar. Jom kita pergi kepada soalan kita. Okay. So now. So uh, ini paper tu punya soalan lah okay paper tu punya soalan in fact i just took one of the trial papers lah soalan percubaan okay so i'm going to choose soalan nombor 4 okay pelajar tengok nombor 4 i'm just going to pick randomly eh. sebab of course the time given 2 hours memang tak cukup untuk saya habiskan semualah eh so i'm just pick randomly soalan-soalan yang pelajar jarang buat yang kurang buat you know so i discuss that lah eh. okay pelajar semua tengok nombor 4 okay siapa boleh bagi tahu nombor 4 ni topik apa who can tell me number 4 is what topic Matematik pengguna Ah, pelajar. This is consumer mathematics exactly Pravin. Tingkatan tiga punya. Pelajar remember, consumer maths ada you belajar dekat tiga tempat tau. Ada tiga topik lah basically. Satu topik dalam form 3. Satu, uh, dua, top, uh, dua topik in your form 5. Correct or not? Iaitu insurance dan juga percukaian. Correct. Ah, so these three topic can be out dalam bucket ni. So I took number four, okay? Sebab saya tahu form three semua dah lupa belajar, kan? Form form four, form five pun dah lupa. Ini form three mesti dah lupa punya. Correct or not? Okay. So pelajar, that's why I I brought this number four for you guys. Okay, cuba tengok nombor 4 ni ya. Eh? Cuba tengok nombor 4 ni pelajar. Encik Aaron membeli sebuah kereta bernilai RM135,000. Beliau membuat bayaran pendahuluan sebanyak 12% peratus dan bakinya dibiayai dengan pinjaman dari Bank Y untuk tempoh 9 tahun dengan kadar faedah mudah 2.75%. Okey. Hitung bayaran ansuran bulanan dalam RM yang perlu dibayar oleh Encik Aaron. Okey, so guys, uh, quite simple, right? Okay, Inche Aaron buys a car worth of 135,000. So he, he, he have to pay 12% down payment, and the balance is the finance with a loan from a bank wine for the period of nine years with a simple interest rate of 2.75%. Calculate the monthly amount installment in RM payable by Inche Aaron. Okay, so pelajar. Now, Nak saya buat atau you nak buat? Cikgu buat saya cik lebih baik. Saya <laughs> buat lebih baik. Eh? I like dance. Sir. Okay. Alright. Alright. No problem. Okay. Saya tahu semua dah. Eh, ini macam soalan macam pernah dengar. Pernah buat. Yes eh? sir. Tapi ha, dah lupa. tapi, ah, tapi dah lupa. Betul tak belajar? Siapa yang lupa? Siapa yang lupa? Who said saya. I forgot already sir? Saya ha. sir. Ah, ha, tengok ramai reply ni. Okay, biasalah. Lupa tu lumrah kan? That's a norm. Okay, tak apa. Pelajar, tengok depan. Okey, ha? Okay, isi. Guys, apa kendal soalan? Tengok kendal soalan. Kendal soalan, monthly amount of installment. Saya nak kira bayaran ansuran bulanan. ah. Ha? Okay, pelajar. Isi, you when you're buying a car, down payment, you kena bayar sendiri. Okay? So, isi ya. Ha? Cikgu akan tunjukkan pengiran dengan jelas. Okay? Okay. Harga kereta adalah RM satu tiga lima kosong, kosong, kosong. Okay, this is the harga kereta pelajar. Eh? Inilah harga kereta. Alright? Okay, now. Okay, now. So, 12% Encik Aaron kena bayar sendiri tau. He have to pay on his own sebagai down payment. Correct not? So, ini kena bayar sendiri ya. Eh? Pelajar 12% ni kena bayar sendiri ya. Eh? Okay, Encik Aaron kena bayar sendiri. So, I put dia bayar sendiri. Okay. 12% bayar sendiri. Eh? Okay, baki dia ambil pinjaman bank. Pelajar, 100% minus 12%. How many percent balance? Simple maths. 100 minus with 12. What do you get, student? 88%. So, 88% bank akan bagi pinjaman. Correct or not? Jadi kita kena bayar, kita kena kira installment. We are calculating the installment based on 88% or 12%. You tell me logically? Exactly. Sebab kita pinjam bank 88%. Jadi kita nak calculate based on 88%. Jadi ini kamu tak payah tengok lagi. Ini sengaja mereka bagi maklumat untuk nak kelirukan anda. So just focus on 88%. Sebab 88% you ambil pinjaman bank. Okay, so pelajar berapa jumlah pinjaman bank? Very simple, 88% multiply berapa harga kereta asal? 135,000. Pelajar, can we calculate this? Boleh tak Solon tolong kira? 135,000 divide by 100. Is it 11? Uh, yes, thank you. Pelajar, ini adalah ini adalah jumlah pinjaman yang diberikan oleh pihak bank kepada Encik Aaron. Alright, this is the jumlah pinjaman. This is the amount. 80%. Eh? Okay, sekarang jom kita kira berapa faedah dia kena bayar. Okay, faedah adalah faedah mudah. It's a simple interest. Eh? Okay, so let's calculate the faedah sekarang eh, pelajar. Kita kira faedah sekarang. Okay, so pelajar I take the amount 118800 pelajar berapa faedah 2.7% untuk setahun kan okey berapa lama berapa tempoh masa pelajar what is the time duration 9 tahun exactly 9 tahun multiply 9 pelajar seorang tolong kira saya malas nak kira tolong wah thank you manisha very fast thank you everyone oh ni dah cepat kira ni bagus ni semua dah hebat daripada saya ni 2940 29? Okay. Yes. Pelajar. You see? Okay. Ingat eh. Ini adalah only the faedah tau. Ini just a faedah only. Okay. So, bila Encik Aaron nak bayar balik, Encik Aaron kena bayar balik kepada bank yang ini jumlah jumlah amount yang dipinjam iaitu RM118800 tambah dengan faedah. Correct guna? Ah. Ha, so bila dah bayar balik tu kita kena tambah. Jumlah pinjaman dengan jumlah faedah you can tambahkan semuanya. So pelajar bila you tambah ini what do you get? 29403 148 right? Inilah amount yang dikena bayar balik dalam masa 9 bulan eh 9 9 tahun. Okey, dah total pinjaman lah. Kan? Dah, dah dimasukkan dengan faedah sekali. Now, boleh tak kita kira setiap bulan berapa bayaran ansuran bulanan? Let's calculate the, the monthly installment. Pelajar very simple. Bahagi berapa? 9 tahun. 1 tahun 12 bulan kan? Times you 12 months lah. So pelajar boleh kita kira? Dapat berapa? Eh, tak ada point form ke? Ha, ah, ada point form. RM 1372.25. Hai. Eh? Kartika tolong kira betul-betul. You must get 1372.25, betul tak? This yes, is sir. the monthly installment yang Encik Aaron kena bayar. Yes sir. Ah, So pelajar Ini empat markah eh? Four marks Is given for this question Consumer match You punya tingkatan tiga punya Pelajar can you now recall Bila juga ajar ini, Boleh kamu recall You learn in form three Yes sir Boleh eh Yes ah, yes So pelajar Okay Siapa nak catatkan Siapa nak tuliskan Anda boleh tuliskan Okay sir. this is the answer Yes For the fight, for the find in order to find the fighter, there's one formula, right? They call I equals to PRT. Yeah, that, that that's the one I use here. Okay, okay, okay. Itulah formula yang digunakan. You take your principal, darab dengan interest, darab dengan the time t. Okay, good. the reason why I took this question because mungkin anda lupa. When I say consumer match, ini juga merupakan consumer match. They can ask you this kind of question also. Okay. And cikgu nak, cikgu nak bagi tahu anda, tolong ulang kaji sikit your form 3, how to calculate the credit card. Boleh eh, student? Please take note, right there, ulang kaji on calculation credit card. Tolong Eh? Sebab I cannot do everything today. Sebab masa tak ada. I need to do some other topics as well. Boleh ya? Eh? Okay. Credit card can be out also. Because credit card is also consumer match. Okay. Tapi saya tengok dalam soalan-soalan percubaan memang langsung tak ada credit card tau. Ah, Tapi credit card is from three. Consumer match juga. Boleh so, boleh ditanya juga. So, tolong eh. Please take note. Okay. Focus. ulang kaji sikit pasal yang form 3 credit card. Those who study Uh, Form 3, okay. Uh, you remember credit card, eh? uh, ulang kerja benda tu, eh. Okay, pelajar. Semua dah catat, eh? can I go over the next question? Can, sir. Boleh, eh? okay. So, let me move on to the next one. Uh, ada yang masih tulis lagi ke? Ataupun kamu screenshot lebih senang. You screenshot, keep. After the class, you can copy later. You better save the time. Boleh tak, pelajar? Cancel. Ah. So, minta screenshot eh. Kan? Ya, yeah, siapa tu? Uh, Kartiga. Ya, yes, Kartiga. So, I want to ask uh, how you get the 88%, how they calculate? Okay, you see. Ini adalah harga kereta kan? Kartiga, harga kereta kan? Oh, yeah. Okay. So, when you're buying, car, okay. 12% you kena bayar sebagai wang pendaluan. Okay, sir. I mean 12% he have to pay on, on his own balance he hmm. take the bank loan now kartika percentage pano berapa 100% right yes if 12 down payment payment isrobaya baki how many percent 88 lah kan 100 minus 12 lah okay sir ah that's how you get uh, 88 okay kan ha? okay, okay. kartika tolong screenshot ah ambil gambar nanti boleh copy ah uh, i write ready sir okay good next time you just uh, screenshot bet ambil gambar senang save the time ah ha? right. okay Alright, pelajar, next question. Ah, jeng jeng jeng. Nombor lima pelajar. Pelajar nombor lima topik apa? Still matematik pengguna something. Yes. What topic? Insurance? Eh, hey, mana ada insurance? Taxation. No, taxation. Oh my god, no. Where is got taxation? On chapter 10. Ah. Oh my god, saya, saya rasa macam kena sakit jantung lah. Wei, 38 hari wei. Ada ada kau kata ini insurance taxation. Weh. Oi. Allah oh, ni eh. teruklah kau semua ni. Ini adalah topik pengurusan kewangan. Financial management. Do you remember from 4 chapter 10? Ah, uh, yes, Top, sir. Topik-topik but... yang paling simple dan senang. Okay? Yep. If, you, if you compare to taxation dengan uh, taxation dengan insurance, eh? okay? topik pengurusan kewangan lebih mudah. Okay, so pelajar you see this one ah eh? okay, nombor 5 Okay, jadual 1 menunjukkan pelan kewangan inci azmi pada bulan oktober Okay, you see ya eh? uh, gaji bersih 5800 pendapatan pasif 700 ya eh? Okay, lepas tu tolak perbelanjaan tetap eh? minus monthly fixed expenses after that uh, minus variable expenses after that uh, pendapatan lebihan the retained the x Okay, so probably we need to find the x lah. i don't know let's look at the question on the next page Okey, pelajar, yes, soalan pertama kita, dia minta kita cari nilai X. Pelajar, can you please calculate for me apakah nilai X? I think this is very simple. Boleh tak tolong kira? Ha, semua dah kira. Ini pandai-pandai belaka ni. Semua ni hebat ni. Pelajar, semua dapat the same answer? Dapat tak? Ha? Okey pelajar, isi ya boys and girls. Nak dapatkan nilai x very very simple. Okey, you know how? Pelajar, kita ambil jumlah uh, pendapatan, pendapatan kita tolak dengan jumlah perbelanjaan tetap tolak dengan jumlah perbelanjaan tak tetap, maka kita dapat berapa? 750. Pelajar siapa yang kata tak tahu something wrong with you people. Ini benda yang paling simple. Okay? You take your pendapatan, tolak your jumlah perbelanjaan tetap, tolak dengan jumlah perbelanjaan tak tetap. Total income minus your fixed expenses minus your variable expenses, you get your pendapatan lebihan ataupun pendapatan kurangan. So, 750 is positive value. Pelajar, kalau positive value, that means kurangan ke lebihan? lebihan. Lebihan exactly pendapatan lebihan eh. Okey, good. So I think X uh, you can do ah. Eh? Okey. So Belajar. So cikgu tuliskan di sini 750 pendapatan okay, lah, lebihan. Eh? Okey. So I think this one all of you can do lah. Eh? Tak ada masalah pelajar eh. Okey. Now. So I got je 750 eh. okay. okey. Baik. Pelajar sekarang sekarang I want all of you I want all of you saya bagi masa 2 minit 2 minit. Jawab soalan B answer question B based on the pelan kewangan yang diberikan on the previous speech Okay. guna pensel lah sebab salah boleh padam Okay, Praveen dah buat. Yang dah buat, just reply me done so that I can know berapa orang dah buat. Okay. Vinishwar Kata is not sure. Tapa, no problem. Ada tak siapa-siapa yang tak sure? Okay. Yang dan reply me dan, Those done, dah buat, just reply me done. yang ni paling senang je ni. Okay. Alright. Good. Saya ada sini 80 orang pelajar eh. Okey, baik. Jom kita simak jawapan eh. Okey, pelajar tengok soalan B eh. Tengok soalan B. Encik Azmi ingin membeli motosikal baru dengan ber yang berharga RM8000. Okey. Dalam masa setengah tahun. Setengah tahun ni dalam masa 6 bulan lah. Eh? To be very exact. Okay. Uh, Encik Azmi wants to buy new motorcycle with the price of 8,000 in a half year. Okay. Berdasarkan pelan kewangan tersebut, Bolehkah Encik Azmi mencapai matlamat kewangan itu? Berikan alasan dah. Can Encik Azmi achieve the financial goal? Give no. your reason. Okay. Pelajar. Come on, tell me. Tidak boleh. Tidak boleh. Okay. Semua kata no. No. Okay. Saya tahu all of you will say no. Definitely. Ada tak? Anyone say yes? Ada siapa-siapa bagi tahu yes? Ada? Semua no, eh? Okay. Saya tahu semua akan bagi no. Kan? When I mention no, okay, dapat satu markah. But you have to give a valid reason. Uh, ah, you can reason can't, can't the part. Okay, can you guys tell me what is the reason you want to give? Anyone? <laughs> okay, yeah. No, because he needs RM 3500 more to achieve his financial goal. Why why he need more 3500 young celebrity. Sebab satu bulan 750. Enam bulan dapat 4,800. Oh, okay. He's saving for six months. Oh, okay. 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 Alright. Okay. Okay. No, because it's a plus income. They don't achieve the price of, okay. Okay, pelajar. Thank you. Thank you for answers. Thank you. Kerana mencuba. Okay. Pelajar, Let me tell you something don't get shocked ah. Huh? Okay pelajar don't get shocked huh? pelajar. Huh? Okay, ramai pelajar salah salah faham satu perkara. Okay, tengok depan semua. Oke. Si ya. Pendapatan lebihan ini ya. Eh, we cannot take it as our savings you know. Pelajar this pendapatan lebih yang kamu kira pada bulan ini 750 you cannot take it as a savings. So why not? Pelajar. Mungkin bulan ini 750. Next month the amount mungkin akan kurang, mungkin kurang menjadi kosong. So how is it possible? Because perbelanjaan ini tak tetap. Kalau ini meningkat, ini meningkat, ini meningkat, ini meningkat, ini meningkat, ini meningkat, ini kurang, ini kurang menjadi kosong. Jadi, how can you say it? 750 multiply six months, this is a savings cannot be. Do you get my logic? Pelajar, dapat tak logik saya? Mm, yes, Ah, sir. Many student has a wrong perception. Pelajar, understand one thing. Pendapatan lebihan itu bukan simpanan tetap. It's not a saving. That amount mungkin ada, mungkin tak ada. So, if you remember student, kalau you masih ingat lagi bila kita belajar topik ini. ya, okay? Satu pelan kewangan yang baik, kita akan selitkan dua perkara di sini tau. Kita akan selitkan dua perkara di sini. Apa dia? Ah, yes, private. Ingat tak? Kita akan selekan dua perkara dekat sana. What is that? 10% simpanan tetap number one. Lepas tu satu lagi who can tell me? Dana kecemasan. Emergency fund. Do you remember or not? Yes sir. Ah, pelajar itulah 10% fixed saving. Itu adalah simpanan. So that amount kita ambil, you darab 6 bulan, ah itu make sense. Sebab itu memang tetap, tak akan berubah. Betul tak? Tapi you tak boleh ambil pendapatan lebihan. Lebihan is not your saving. Because pendapatan lebihan boleh berkurang, boleh menjadi kosong. Ah, Jadi pelajar tolong. Eh. Tolong jangan ada wrong concept pelajar. Boleh faham? Understood? Jadi pelajar, I know all of you, all of you will mention no. Very good. Tapi saya dah tahu, bila sebut reason, all of you will give me the wrong reason. Ah, Tahu tak apa, Glenish? That's why I purposely pick some question to discuss. Sebab saya tahu, pelajar akan buat salah benda ni. Ah, Okay. So pelajar, So then how to give the reason? Very simple pelajar dalam pelan kewangan ada tak simpanan tetap untuk dia? Dalam pelan kewangan tadi ada tak simpanan tetap untuk dia? Tak ada. Th that's the reason lah. You can just say no. Okay, you can just say no because Encik Azmi doesn't have savings at all. Because Encik Az Azmi, Azmi doesn't have the savings at all. Okay you can say dalam bahasa Melayu tidak kerana encik Azmi tidak mempunyai simpanan tetap. That's all. That is the correct answer then. Siapa yang bagi tahu ah uh, dia punya duit bila kira 750 darab 6 tak cukup ah uh, memang confirm salah. Sebab pendapatan lebihan itu bukan bukan rupanya uh, savings. Tak ada apa-apa calculation. No calculation for this. No calculation for this. Okay. So I ada bagi tahu, you tak boleh kira based on your pendapatan lebihan. So what to what you want to calculate? Tak payah calculate. Okay. Pelajar boleh faham tak? So please nah, savings lain, simpanan tetap dengan pendapatan lebihan, dua benda berbeza. Jangan kamu campur adukan. Boleh ah? Ha? Okay, cantik. Sekarang Roman 2. Pelajar, Roman 2. Cadangkan satu cara agar Encik Azmi dapat meningkatkan pendapatannya. Okey, pelajar. Yang you jawab pakai logik. Kita bagi markah untuk anda. Give me one answer. Apa satu cara dapat meningkatkan pendapatannya? Okey. Okey, very good. You see, Adelia, eh? uh, Edora. Oh, nama cantik. Mengurangkan bil utiliti dengan menjimatkan elektrik. Very good. I terima you mengurangkan perbelanjaan maksud dia. Betul tak? Mengurangkan perbelanjaan tak tetap, definitely you can increase your income. Do you agree with me, students? Betul? Saya akan terima jawapan itu. Okay, let me see. He can reduce the travelling in order to increase. Yes. Very good. Okay, you see ah eh, pelajar. What? Okay, let me, saya saya tengok dulu. Banyak sangat jawapan. Saya, saya tengok dulu. ah. Eh. Okay, Shashmita kata increase his in passive income boleh. Okay. Any other answer? Any other answer? He need to start saving. Uh, need to start saving. Dia kata meningkatkan pendapatannya tau. Is income. You know what about saving? Okay, pelajar, I can tell you. ah, ha. You boleh bagi tiga jawapan. Yang pertama, like what all of you said. Okay, sebab kita notice dia, dia punya perbelanjaan tak tetap sangat tinggi. For example, you see travelling 700. Uh, petrol 300. Barangan dapur, oh, dia ni makan banyak ni. Okay, mesti kolosal tinggi ni. <laughs> okay, so what you can say is, okay, one of the uh, one of the way is you can say, okay, salah satu cara is mengurangkan perbelanjaan tidak tetap reduce the amount of variable expenses that will be the one of the answers okay you can give the answers that's what given by our friend some of your friend huh? okay other than that ini satu markah atau ini satu markah je tau. So, just bagi satu cukup. Other than that, you can say, membuat kerja sambilan. Encik Azmin boleh melakukan kerja sambilan ataupun part-time job untuk mendapatkan pendapatan untuk meningkatkan pendapatan. Eh logik kan? Logik kan pelajar? When he can do extra uh, part-time job, he can increase the income. Boleh juga. Help. Okay? Ataupun yang ketiga, buatlah overtime. Bekerja lebih masa. Dia kerja tempat yang sama kan? Dia dapat gaji kan? Dia tempat yang sama tu, we bought overtime. Overtime dalam sengaja siapa? Kerja lebih masa kan? Overtime. Kerja lebih masa. Over the time. Ah, ha, betul lah kerja lebih masa overtime kan so mana-mana satu jawapan kita bagi markah satu markah untuk anda boleh ya you must give the answer logical answer kerja sampingan boleh kan part time job boleh ya okey pelajar soalan ni not bad ah ha? soalan ni not bad empat markah bagi soalan kan ah ha? jelas pelajar ha? faham eh ha? jadi tolong jaga ha? simpanan tetap dengan pendapatan lebihan dua benda berbeza ha? jangan kamu confuse benda tu okey so. Yeah. You <coughs> need to show the working for the A answer. Working for the P it ada working tada working dia tanya cara kan for the A for the A it's just one mark okay nah tunjuk jalan-jalan kerja pun boleh juga tak ada masalah sebab in my answer scheme is written when you show the when you give the sign 50 you get one mark okay tapi nak tunjuk jalan kerja pun boleh juga tak ada masalah Okay? Tapi untuk ni, untuk solat ni, you just bagi sign 50, dapat satu markah terus. Itu saja. Boleh mm. ha? Okay. But if you want to show the working, boleh. Tak ada masalah. No problem. Alright, you can do that. Okay. Now, pelajar, we have done this. So now let's move on to the next question. Ha? Okay. ah uh, next, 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 next. Uh, okay. Pelajar. Okay. Aina jump skate, aina jump skate, aina jump, aina jump. Ah, jeng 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 Okey. Pelajar tengok 12. Pelajar tengok 12. Okey. Soalan soalan bahagian B kan. Ah, pelajar soalan bahagian B memang saya punya hati. Saya punya saya punya hati ni bagi tahu ada soalan keluar dalam bahagian B from this topic. Mesti ada soalan yang disoal daripada topik ini untuk bahagian B. Ha, jadi pelajar tolong fokuskan banyak eh. Ha, naluri saya memang dah mula berbisik. Okey, very high chance lah akan keluar dalam bahagian B. Alright. Okey, pelajar tengok soalan ni. Transformation lah, penjelmaan. Dulu kita sebut nama penjelmaan transformation, tapi sekarang apa kekongruenan dan bla bla long name lah eh. Tapi dulu very simple name transformation tu je. Okey, now. I'm very sure dalam soalan percubaan, saya tengok semua soalan percubaan memang ada satu soalan. Bahagian B. Guarantee ada. Eh? Jadi, very high chance lah. Very high chance. Very high chance. Saya tak tahu berapa ramai dapat markah penuh. I don't know. I don't know how many of all got the full mark for this. Okay. Tapi tak apa. I want to discuss this with you now. Alright. Okay. Pelajar, tengok soalan ni. Okay. Rajah tujuh menunjukkan tiga sisi empat. A, B, C, D. PQRS dan TUVS dilukis pada satah catis. Okay. Alright. So, look information here. Okay. ABCD ialah image bagi PQRS di bawah gabungan transformasi YX. Okay. Pelajar, you must really tengok mana objek, mana image. Ah. Itu yang pertama tau. Kita tengok dia kata, ABCD is the image of PQRS. ABCD ialah image bagi PQRS. Pelajar boleh tak bagi tahu saya mana saya punya objek? PQRS. Pelajar-pelajar lain tolong. PQRS. Mana objek saya? Ah, pelajar objek saya eh TUVS? UVS. Pelajar tengok soalan A B C D ialah image bagi P Q R S. A B C D is the image of P Q R S. Ah, you kena baca soalan tu dua tiga kali. Pelajar P Q R S is the object. Mana PQRS? The big one, ah, the big one, this one. The big one is the object. The big one is the object. And the image is the, the smaller one that located here. Betul tak pelajar? Ah. Ramai pelajar, they excited sangat. They tak tengok betul-betul. Okay. The kuning itu object. Hijau itu image. So you kena tentukan eh? langkah pertama, baca soalan, buka mata besar-besar, baca soalan, tentukan mana image, mana objek. Mana image, mana objek. Itu langkah pertama. Kalau awak salah, tengok objek, image, hancur. Hancur. Student, hancur. hancur. Salah. Confirm salah. Okay, eh? Okay. So, pelajar. Now, we already know that ABCD adalah image. Okay. So, I letak dekat sini lah. I letak sini I. I letak sini I. Okay. Besar ni adalah objek kan? Eh? Objek. Okay. Alright. Pelajar. So, that objek yang besar, objek yang warna kuning itu sudah bertukar menjadi image yang warna hijau di bawah gabungan transformasi YX. Okay. Di bawah gabungan transformasi YX. Combined transformation YX. Pelajar. Kalau YX, yang mana kena buat dulu? Yang mana datang dulu? X. Ah. Always, your X comes first. Not your X. I'm, I'm telling you the letter X. Okay. Always yang kedua itu yang akan datang yang pertama. Betul tak belajar? Ah. So always remember guys, X pertama. Baru diikuti dengan Y. Boleh? Jadi pelajar sekarang apa dia punya Soalan huraikan. Huraikan selengkapnya transformasi. Okay, describe in full the transformation of X and Y. Okay, pelajar. So, kita tengok X dulu lah. Pelajar, rasa-rasa X itu apa? Eh? X berlaku, lepas tu baru Y berlaku. Y of course the last step lah. Kan? Okay. okay, so what, what apa itu X? Okay, I can see I got some answers. Okay. Uh, X is enlargement. Okay. Adelia kata pengkecilan. Wow. Saya baru first time dengar perkataan ataupun istilah pengkecilan. Smallishment. Eh? Ha? Smallishment. Eh? Ha? English. Ha? Okay. Enlargement, pembesaran, pengkecilan. Oh, ada juga pengkecilan. Rotation. Hmm. Shashmita kata rotation. Okay, pelajar dia macam ni. You see guys. Okay, you see. X, you kena tengok. You kena tengok. Dengar, pelajar. Okay. You see ya, eh, pelajar. Kalau tengok objek yang warna kuning tu. Okay, look at the objek yang warna kuning itu. Pelajar, bila objek warna kuning itu terus rotate, terus rotate, do you get smaller size like this? No, right? No, sir. Kalau yang warna kuning itu terus rotate, you kena size besar tapi yang hijau tu dah kecil. Kau lagi nak? Jadi sebelum rotate, apa yang berlaku? Ah ha, itu yang saya tanya. Enlargement. Ah, enlargement lah pelajar. Dia sebenarnya, okay. Okay, ramai confused. So, kecil jadi besar, enlargement. okay lah, sir. Pembesaran. Tapi sekarang besar jadi kecil, smallishment lah, sir. Pengkecilan. Like, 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 like what our friend said pelajar, please keep this in your mind. I think dalam kelas saya cukup pernah ajar kan? Students, my, my dear students, I think I taught you in my class, right? Kecil jadi besar, besar jadi kecil, dua-duanya kita sebut sebagai pembesaran juga. Both we call it as enlargement. Okay, kedua-duanya kita sebut sebagai enlargement juga. So please remember, eh? Okay, objek besar menjadi imej kecil ataupun besar kecil atau kecil besar. Kedua-dua pun kita sebut enlargement. Boleh? So, what happen is X berlakunya enlargement. X is pembesaran. Okay, lepas dah berlakunya pembesaran, okay, dia sudah mengecil seperti ini tau. You see ya? Huh? Dia dah mengecil seperti ini. Lepas tu, barulah dia rotate. Correct or not? Jadi kita sudah tahu pelajar X adalah enlargement. Y adalah rotation. Boleh pelajar? Okay guys. Boleh terima? Can I continue? Can I? Okay Okey. Okay. kena rotate then enlarge tak boleh kalau rotate and you enlarge then apa gunanya mereka bagi diagram ini what's the purpose they gave you that diagram Jacqueline? what's the purpose they give you diagram stuv ah that diagram shows that you can enlarge dulu baru putar. Boleh? Jacqueline? Ah. Okay. Alright. So guys, let's elaborate. Eh? Alright. T-U-V-S is the image. Okay, okay. Sabar, sabar, sabar. Cegu akan terangkan. Relax, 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 relax. Relax, relax, Semua telah dulu. Eh? Cegu, akan terangkan dengan dulu. Eh? Okay, now. Okay, tengok untuk X dulu. Semua tengok X. <coughs> okay, X adalah pembesaran kan? Untuk x pelajar dengan untuk x untuk x, okay? The p q r s adalah objek. Okay? T u v s adalah image. Ini untuk apa? Untuk x. Betul tak pelajar? So besar tu, yang kuning besar tu, mengecil jadi hijau kecil tu. Jadi untuk X, PQRS is object. TUVS adalah image. Untuk X, untuk X. Ha? Okay. So pelajar, jom kita huraikan. Okay. Untuk enlargement, ha, you kena bagi tiga benda. Pelajar, to get full mark for enlargement, ha, untuk pembesaran, you have to explain, you kena terangkan tiga perkara. Number one, you kena sebut pembesaran. Okay. Ah uh, yes, Pravin. Thank you. Okay. Uh, number one, you have to mention the word pembesaran. You have to mention the word enlargement. You get one mark for that. Okay. Pelajar, cikgu tuliskan. Eh? Okay. Sekejap <coughs> eh. Cikgu nak padam eh, ni. So, cikgu bila mengajar, biasalah keluar ilio kan. iPad semua dah kena basah so, <laughs> I have to always, you know, padam. Eh. Kesian iPad saya eh. Okay. Alright. Tak, actually I can just talk to you very slowly lah. Tapi you mesti tertidur. Kalau suara, suara saya lantang, kamu pun dengar macam bertenaga. Betul tak pelajar? Kalau saya duduk mengajar, okay pelajar, transformation eh, X adalah pembesaran akan okay. berlaku. By the time I dah habiskan X, semua dah tidur dah kan? jadi suara kena lentang lah. Too bad lah. Online class dah lah boring kan? Tengok muka saya lagi lah boring kan? Jadi at least suara saya membuatkan anda awake and then focus lah. Eh? <coughs> okay. So kita elaborate lah. Eh? Pelajar X. Uh, enlargement. Okay. Dalam bahasa Melayu sebut pembesaran eh. Okay. So when the examiner tengok. Bila examiner tengok perkataan enlargement. Pembesaran dapat satu markah. Okay. So untuk enlargement, you kena bagi dua benda. Number one. Skala faktor. Uh, Jacqueline, hang on lah Jacqueline. Let me finish up my my X and then you can ask me the question lah. Eh? Okay. Okay. So, uh, I I kena bagi uh, faktor skala ataupun scale factor. Okay. Now, pelajar nak cari scale factor, apa formulanya pelajar? Panjang image bahagi panjang objek. Okay length of the image divided by length of the object. Alright? Okay. See, very simple. Ambil CC yang sama pelajar. Okay. Sekarang, image di sini kan? Sini berapa panjang? Dua. Objek sini. Berapa panjang sini pelajar? Satu, dua, tiga, empat. Betul tak? Ah, Kena ambil CC yang sama. You must take from same side. You cannot take different side. Cannot. Okay? So, pelajar image berapa? Dua. Correct or not? And what is my uh, object empat? When you simplify dapat berapa? Satu per dua. So pelajar Pernah. enlargement with scale factor one over two. Alright? Okay. When you said scale factor one over two. Ataupun dalam bahasa Melayu, <coughs> faktor skala satu per dua dapat lagi satu markah. Satu lagi perkara you kena bagi apa dia? Your center of enlargement ataupun pusat pembesaran dia. Okay, now how to find pusat pembesaran? Pelajar, to find your pusat. I'm sorry, not your pusat. I mean the pusat pembesaran. Ah. Huh? What you have to do is, you have to use your pembaris and also your your pencil. Sambungkan garisan. Okay, you see ya? Huh? Q object. U image <coughs> ambil pembaris sambungkan R object V image ambil pembaris sambungkan P object T image ambil pembaris sambungkan so when you draw all the line you can see all the line intersect at one particular point semua garisan itu akan bersilang pada satu titik that will be your Center of enlargement. So guys. Nampak? All the line intersect dekat mana? Yes. Coordinate S. Right. So you can sit at center S pun boleh. You can sit center S pun boleh. Ataupun bagi koordinat. Koordinat dia. Negative 42. Mana-mana boleh. Ha. Tak ada masalah. Okay. So. You see how many marks are given to you. Ha? Enlargement. Satu markah. Scale factor. One over two. Satu markah center S ataupun negative 4, 2, 1 markah. So, 1, 1, 1 dapat 3 markah. Okay, for the X, you dapat 3 markah. Okay, pembesaran dengan faktor skala 1 per 2 pada pusat S ataupun negative 4, 2 dapat 3 markah. Boleh? Okay, now, let me uh, let me go back to the question that asked, asked by Jacqueline just now. Jacqueline, can you please post your answer? Uh, I'll post your answer pula. <coughs> can you post your question again? I don't miss lah sebab banyak sangat dah terlepas. Can you post a question again, uh, Jacqueline? Let me try to carry the question. Uh, okay. Okay. Teacher, if the question did not show TUVS, then can I do rotation enlargement? Wow. The same question again. Uh, okay. If the question did not show TUVS, then can I do rotation then enlargement? Okay. Depends on question. Kalau soalan itu sesuai untuk rotate dulu lepas tu baru enlarge then of course you can do. So benda tu bukan kita boleh bagi to yes or no. We have to look at the tengok soalan. We need to lakarkan dan tengok whether that one fit into the diagram or not. Ah, uh, it's I mean it's not easy for me to answer the question. Depends on the question, depends on the di diagram. Okay, it's quite difficult for me to answer you. Dia bergantung kepada gambar rajah yang diberikan kepada kita Jackly. You have to draw and you check. You have to see whether the drawing does it fit into the into the drawing no? Okay, Jacqueline, are you there? Okay, all right. Baik, uh, okay, sekarang Y. Pelajar Y, putaran. Eh? Okay, so untuk Y, okay, saya so kena padam. Banyak sangat saya dah conteng. Okay, a lot of things saya dah conteng. Let me just uh, padamkan. Okay. Alright. Pelajar sekarang, eh, dengar. Okay, sekarang You tahu tak di mana berlaku rotation sekarang? Okay, sekarang rotation berlaku from here. Ah, sekarang ini objek. Pelajar sekarang ini objek. Okay. Rotate menjadi yang hijau ini menjadi image. Ah, pelajar, can you see that? Okay. Tadi kita mengecil dapat TUVS kan? Okay. Okay. Tapi under the Y, sekarang TUVS menjadi objek. Yang sebelah kanan hijau itu menjadi image. Okay, so it's a rotation, right? It's a putaran, right? Okay, so pelajar, let's elaborate that. Okay, so you can say rotation. Okay, putaran dapat satu markah. Eh? Okay, so untuk putaran pelajar, you kena bagi dua benda. Number one angle, direction. Number two, pusat putaran. Your center of rotation. Okay, ini dua benda kena berikan eh. Okay, now let's see. Okay, how to get the angles and then the center rotation and so on. Okay, pelajar. Semua tengok depan eh. Semua tengok depan. Okay. So, the best way is you have to find your center of rotation pelajar. Okay, kamu dah ada objek, kamu dah ada image, kita dah tahu it's a rotation. Correct not? Pelajar, by looking at the diagram, you sudah tahu tahu. You sudah tahu dia rotate clockwise ke anti-clockwise. Correct or not guys? You tengok diagram itu. You tengok diagram itu. Okay. The object and look at the image. You tell me, they rotate clockwise ke anti-clockwise? You tengok pun sudah tahu. Clockwise, clockwise. clockwise. Okay. Clockwise. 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 Correct. Very good. Very good. Another thing. They rotate from from tegak begini. So, berapa angle rasa-rasanya? Gunakan logic anda. 90% uh, 90 degree ah 90% 90 degree 90 degree ah 90 degree correct or not so pelajar by looking at the diagram you should be able to know the direction and the angle definitely correct or not so pelajar rotation about 90 degree clockwise direction dalam bahasa Melayu, putaran pada 90 darjah ikut arah jam. Okay. Now you must give the center. At center. Okay. Now. How do you find the center of rotation? Okay. Pelajar. ah, uh, we have banyak cara lah. Ada pelajar guna pembaris. Ada pelajar guna jangka lukis. Ada pelajar guna apa? Kertas lukisan eh? Apa? Tracing paper. You know? Ha? Boleh up to you lah. Whatever method lah. Kamu gunakan method yang kamu biasa kamu gunakan. Okay, pelajar? Alright. Okay. Uh, saya, I will go for jangka lukis. Of course, saya tak boleh nak tunjukkan gunakan jangka lukis ya. Okay, untuk pelajar-pelajar saya, I think I share you the video, right? I think pelajar yang belajar dengan saya, I think I share the video to you all untuk kamu tonton, alright, how the method goes. Eh? Okay. So, tapi untuk di sini pelajar, Remember I taught you one method untuk putaran dalam kelas. What method is that? Kaedah Nazi. Betul tak pelajar? Ah, actually I can use the Kaedah Nazi also to answer this one. Okay, tapi Nazi tu kena dalam case ni Nazi tu kaidah Nazi kita kena try error sikit lah. Okay. Okay, pelajar yang tengok depan. Ya. Okay, this is the Kaedah Nazi. ya. Okay, this is the Kaedah Nazi. Alright, this is the Nazi symbol. Eh? Ya. Kita gunakan simbol ini untuk buat putaran. Alright. Okay. So guys, you sudah tahu. It's a clockwise 90 degree kan? Okay. You take one coordinate lah pelajar. Contoh kan. Eh? ambil coordinate ni pelajar. Coordinate. Okay. Let's try take. Uh, okay. S. Coordinate S ni bila rotate, dia menjadi D. Betul tak pelajar? S rotate become D. Correct or not? Do you agree with me? Yes, right? Okay. It's a clockwise 90 degree. Bermaksudnya pelajar. Dia, macam ni lah. That means, ah? We know this is 90, right? And this is what? 90 degree, right? Maksudnya, kalau sini S, you punya D must be somewhere here. Betul tak? Okay. So, how the Nazi method works? Okay. You see, very simple. Daripada S, okay. You see, panjang ini mesti kena sama panjang. And ini pun mesti kena sama panjang. Pelajar ni kadang Nazi yang saya dah biasa dah gunakan dalam kelas saya lah. Kepada pelajar yang baru mungkin foil dah something new lah. Okay. But this one ni saya dah biasa gunakan dalam kelas saya lah. Okay. But up to you. Kalau kamu belajar cara lain, go ahead. No problem. You can use that cara. Tak ada masalah. Okay. So. Daripada koordinat S, saya kena bergerak ke bawah. Jarak yang sama. Dengan jarak yang sama juga. Daripada koordinat D, saya kena bergerak ke kiri. So. Let me just try lah. Let me just try. Okay. Koordinat S saya bergerak ke bawah dua kali. Koordinat D saya bergerak ke kiri dua kali. Okay. And then, dah bergerak ke bawah. Okay. So, lepas tu, ni dah settle. Eh? Ni dah settle, ni dah settle. Now, bergerak ke kanan, bergerak ke bawah. Jarak mesti sama juga. So, let me try. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Okay, I think we managed to got it. Pelajar, cuba tengok. Adakah ni 90 degree? Adakah ni sama panjang? Yes. Is it clockwise? Yes. So pelajar I manage to get my center of rotation ataupun pusat putaran. Okay. Pelajar you all can use whatever method yang you pernah belajar di tuition anda di sekolah anda no problem. Pelajar yang belajar nazi dengan saya you boleh buat. Ataupun kaedah canggah lukis you boleh buat. Tak ada masalah. Alright. Okay. So Okay, Sashmita ada soalan. Okay, ada soalan yang ada pelajar yang tanya soalan tapi hantar message private to me. So this method can use any point, is it? Can, can. Boleh, boleh, Sashmita. Okay. Tapi the best choice untuk soalan macam ni, gunakan cangkul kita. That's the best choice. That's the best choice. Okay. Okay, so pelajar, I know the center rotation already. Hein? Berapa pelajar? Negative 1, 0, right? Okay, so pelajar at center <coughs> negative 1, 0. Okay. So pelajar, let's see how many marks for this. Huh? Okay. Rotation, satu markah. 90 degree clockwise, satu markah. Center, satu markah. Pelajar, tadi tiga, sekarang tiga. All together, berapa markah? Enam markah. So ramai pelajar dalam exam trial anda, saya tengok eh, some of you all send me the photos. Kenapa markah saya kurang? Saya notice that ramai pelajar yang tak lengkap bagi maklumat. Ada bagi enlargement with scale factor four. That's it. Lupa nak bagi tau center. Rotation dia bagi semua cantik tapi lupa nak bagi tahu center. Betul tak? Siapa yang buat salah macam ni? Hilang markah dalam exam. Misha. Yes, ah, uh, I notice ramai yang never give the complete explanation. Okay, pelajar ah, uh, tengok hilang satu markah. Yes, because if you if you tak bagi satu atau information, you hilang satu markah. Alright. Rotation itu dalam BM macam mana? Okay, uh, putaran, putaran, pada 90 darjah ikut arah jam pada pusat negatif 10. Okey, dapat Adelia? Now, Adelia Idora, where oh. are you from? Sir. Where Sir. are you from, Adelia? Jaja, jaja. Too many, Arsan. Oh, Bukit Ramah Putra, Sungai Buloh. Okey, okey. Alright, alright, alright. Okey. Ya, yeah, siapa tu? Tadi siapa tu? ya. So, uh, yeah. Can you please explain about the Thailand as you uh, Okay, Ayah. Uh, uh, you see, you must understand, if I, if I want me to teach Kadan Nazi, it's going to take a very big, long process. So, whatever method yang kamu dah biasa gunakan, you better use it. Ah uh, did you study with me before this? No, right? No, ah. Eh? So, uh, I can teach, but think that they are can't be master because time is running, time is clicking. I need to focus on many many of the topics as well. You know, so that's why sebagai kita anda, whatever method yang used before before this you gunakan. You tapai ni ikut cara saya. I'm very sure you have learned uh, methods in your school, your school teaching your tuition. Just go on with that. Okay, no need to follow my method. Method ni saya, saya I'm just giving as a idea saja. Okay. So if I want, if I want me to teach this, I need I need I need another 15 minutes, you know, to teach you how this really how this method really works. Okay. Ah, uh, so you can use your own method. Tidak masalah motor rotation. Okay. Sorry ya, eh? sebab time is clicking. Sekarang dua dua lima puluh tahun. Ah, I need to finish at 1.30. Kalau ada kelas biasa, if a normal class, I can teach you no problem. But this is, you know, seminar. Kita ada 2 jam. I need to cover as much as I can. Can okay, I? I hope you understand. Ah. Eh? Okay, now. So, tengok soalan B, pelajar. Last one, soalan B. Okay. So, pelajar, soalan B, dia akan tanya pasal area. Okay. They will ask you either area for uh, mungkin uh, luas image ke, ataupun luas objek ke, ataupun luas kawasan berlorik Okay. Pelajar, always remember. Kalau soalan keluar pasal luas. If there's a question, ask you regarding area. Hanya satu perkara saja yang pelajar harus ingat. Apakah perkara itu? Ini pelajar, remember this formula. This is the only formula you have to know bila mereka tanya pasal area. Area of image equals to k square multiply area of object. <coughs> Alright. Okay, ah jangan risau ketika give BBM, don't worry. Okay, dalam bahasa Melayu, luas imej sama dengan k kuasa 2 darab dengan luas objek dalam bahasa Melayu. Pelajar tolong afal ini. Sampai anda habis SPM matematik anda. Okay. These are the only formula yang pelajar gunakan kalau dia keluar luas. Okay. Okay. This is the only formula. Ha? Pelajar, K itu apa pelajar? Apa tu K? Scale factor. Yes. Pelajar, K adalah you punya faktor skala. Your scale factor. Okay. K adalah faktor skala ataupun scale factor. Okay. So pelajar, let's go to the question. Ha? Soalan B dia given that the area for the shaded region is 120 square meter. Pelajar, I go back to my diagram again. <coughs> Allow me to erase it. sebab banyak sangat cara conteng. Okay. Okay, now. Pelajar, semua dengar. Okay, guys, take a look here. Ah, uh, okay. They say the area for the shaded region 120. Eh? Maksudnya pelajar, kawasan ini ya, eh, kawasan lorik dia dah bagi 120. Okay. Kawasan lorik dia dah bagi 120 ya. Eh? Okay. Now what do you want? Hintung luas sisi 4 ABCD. Okay, mana ABCD? Ah, this one. This is ABCD ya. Eh? Okay, ini yang saya nak carilah. Correct or not? Okay, pelajar. Okay. Saya nak tanya anda. Pelajar, listen kita dah tahu okay kita dah tahu belajar okay tadi uh, we know that just now we have we did question soalan B tadi kan sorry soalan A tadi kan okay pelajar yang ini adalah you punya objek betul tak pelajar A B C D ialah image bagi P Q R S so PQRS adalah objek kan? The big one is objek. ABCD yang warna hijau ini adalah image. Correct not? Okay. Pelajar, sekarang ni, cikgu nak andaikan ini sebagai X. Boleh tak cikgu andaikan kawasan itu sebagai X? Boleh? Kalau saya andaikan kawasan itu X, boleh tak pelajar bagi tahu saya berapa kawasan ini, area ni, hijau ni? Of course, X juga kan? Eh, so kenapa X? Sebab dia rotate. Bila rotate, ada tak area berbeza? When rotation happen, oh. does the area will change? No, no, sir. Bentuk sama, luas sama, kan? Okay, sekarang, I gunakan formula ini. Pelajar. Area for image. Pelajar, image mana? Image dekat sini betul tak pelajar? This is the image, right? Yes, sir. Image saya berapa? Luas image saya? X. Cikgu dah kan Luas image saya berapa? X. Correct you know? Okay. So, saya masukkan luas image X. Pelajar, K scale factor. Tadi surah kira berapa? Satu per dua. Masukkan saja. Luas object. Pelajar, luas object is what? Ini Satu kan? The entire... This is the luas objek. So, luas objek 120 tambah dengan X. Betul tak pelajar? 120 hanya kawasan lorik saja tau. Objek, semua tu objek. Correct or not? Jadi, 120 plus with X. Do you agree with me? Boys and girls? Yes, sir. Okay. So, masukkan luas objek 120 tambah X. Okay. Sekarang, soalan demo apa? Demo sisi 4 eh? luar sisi 4 ABCD. So basically, I need to find my what? My X value. I need to find my what? My X value. So I think we can solve this one. Correct or not? So X sama dengan... Okay, ini berapa pelajar? 1 per 4 kan? Darab dengan 120 plus with X. Sini bawa 4X. Okay. Okay. So 3x sama dengan 120. X sama dengan berapa pelajar? 120 bagi 3 dapat berapa? Ah, pelajar, you must get the answer is 40. So as I told you, that's the only formula you have to know. Itu formula you wajib kena tahu. <coughs> Let area image x and let the area y y minus x 120 x equals to one over y. Uh, okay, that means you you are using your persamaan serentak, is it, Pravin? Simultaneous. Eh? Do you get the same answer? I think you should get the same answer. Boleh, boleh. Can. No problem. Okay. Can. Okay. So, pelajar, that's it for the question B. Okay, So the only formula you have to remember untuk bahagian B, ingat luas image sama dengan K kuasa 2 darab dengan luas objek. That's it, pelajar. Boleh ya? Eh? Okay, so pelajar ingat transformation satu topik yang saya saya harapkan sangat keluar dalam bahagian B. Okay, kalau keluar dalam bahagian B, saya tahu kamu akan happy home. Bila buat soalan bahagian B, transformation, keluar muka saya. Oh, ini keluar muka Mr. Yogin buat kan? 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 Ha. Tapi kalau tak keluar, jangan baling batu eh, pelajar. Eh? Okay? Alright? Alright. So, pelajar, don't worry. I have a very high, very, I felt a very high feelings. Mesti ada punya. Jangan risau. Okay. Now, let's move on. Eh. Let's move on. Let's move on. Let's move on. Um, okay. Pelajar. Look at number 13. Ah. Uh, Bahagian B, eh? bahagian B. ya? Eh? Remember I told you bahagian B, another topic yang can be out is what? Your linear inequalities. Your linear inequalities. Pelajar, tengok nombor 13. Semua ada nombor 13? Can you all see that? Number 13? Can, sir. Uh, this is another question yang boleh disuar dalam you punya bahagian B lah. Okay, target saya lah. Target saya bagi tahun ini. Okay. Okay. Look at number 13, all of you. Ah, ha, Ini kena lukis gunakan graph paper lah. Eh. Now, guys, do you have graph paper, all of you? Ada graph paper tak? Yang ada graph paper, can you all get ready? Sebab saya dah minta anda lukiskan benda ni. This is quite simple. Simple drawing lah. Boleh? Sekejap eh, let me just on my charger lah. Macam bateri nak habis je. <coughs> okay, saya nak bangun sekejap. Sakit pinggang lah, duduk je. Okey. Baik. Mana soalan tadi? Okey. Okey, baik. Pelajar, tengok ah uh, number 13 ni. Okey. Encik Mahmud menjual x ekor lembu dan y ekor kambing pada bulan lepas. Maklumat di bawah berkaitan dengan jualan Encik Mahmud. Alright. So Encik Mahmud sold X cows and Y goats last month. The information below is related to both animal cells by Inche Mahmud. Okay, pelajar. Uh, you tengok soalan 13 ni. Okay. Uh, mereka dah bagi Roman 1, Roman 2, Roman 3. Okay, dia dah bagi tiga maklumat. So, berdasarkan maklumat di atas, okay, pelajar soalan A. Tuliskan ketiga-tiga ketaksaman linear. Selain daripada X melebihi atau sama dengan kosong, y melebihi ataupun sama dengan kosong, yang mewakili situasi di atas. So pelajar maksudnya pelajar, you have to maklumat tiga, mak, uh, you have to baca tiga maklumat di atas, read the three information above, and you must come up with the uh, linear inequalities ataupun uh, ketaksamaan linear. Okay. So pelajar, cuba tu yang pertama, eh? okay. So kita kena Gunakan X itu untuk lembu. X is lembu. Y untuk kambing. ya. Eh? Alright. So pelajar, tengok yang pertama. Jumlah lembu. Okay. Jumlah lembu dan kambing yang dijual selebih-lebihnya 60 ekor. Okay. So please take note the keyword. Eh? Selebih-lebihnya. At most. Ah, pelajar, I want you to hafal eh, some of the keyword. Okay, kalau dia kata at most, selebih-lebihnya nak guna simbol greater equal ke less equal? Ha, ah, nak test anda. Greater equal. Greater equal. Tengok ada yang kata less equal. Ada yang kata greater equal. Ha, ah, tengok ada yang tak sure. Pelajar remember kalau kau menampak perkataan selebih-lebihnya. At most, you have to use less equal. Okay. Now, what is the opposite word for at most? For at lebihnya At least. Yes. At least. Sekurang-kurangnya. Kalau dia kata at least atau sekurang-kurangnya, nak gunakan simbol apa? Lebih banyak atau sama dengan. Ah. Pelajar, this keyword is very, very important. Jangan salah benda ni. Boleh? So, please take note. Eh? Sebab inilah benda yang pelajar banyak salah. Okay. Next one. So, ini nak tulis macam mana? Senang. X uh, tambah dengan Y uh, selebih-lebihnya kan? Less equal 60. Pelajar, that is my ketaksaman linear yang pertama. Okay? X plus Y. X is number of lembu. Y adalah number of kambing. I want selebih-lebihnya kan? So, greater. Sorry. Less equal 60. Okey, yang kedua. Bilangan minimum. Pelajar, minimum. Bila kau nampak minimum, lebih apa, besar Ha, ah, pelajar remember the keyword ah. When you saw the word minimum, greater equal. What is the opposite word for the minimum? Maximum. Kalau maximum gunakan simbol less and equal. Yes. Okay. So dia kata bilangan lembu minimum. Eh? Bilangan minimum lembu ialah 15 ekor. So how to write down that? Lembu diguna X. Eh? Okay. So X greater equal berapa? 15. 15. Roman 3. Bilangan minimum kambing. Again minimum. Minimum sudah pastinya greater equal. So uh, kambing Y kan? Ya kambing Y. Ah, pelajar satu markah, satu markah, satu markah dapat tiga markah. Dan alright. Okey, sekarang tengok soalan B. Okey. Untuk cerayan soalan ini, gunakan kertas graf yang disediakan di ruangan jawapan. Okey. For this part of question, use the graph paper. I think the graph paper provided, tapi is this is too small lah, too small. So that's why I minta you request to use your own graph paper lah. Ha? Huh? Okay. So Uh, skala mereka dah bagi. Okay, pelajar skala mereka dah bagi. Dengan menggunakan skala 2 cm kepada 10 unit pada kedua-dua belah paksi. That means for your y-axis, for your x-axis gunakan uh, what do you call? Uh, skala yang sama. Alright. Lukis dan lorik rantau memuaskan ketaksaman linear yang dinyatakan di 13A. Okay. Pelajar, ini empat markah eh. Glenis saya tanya. Uh, X plus Y greater equal 60 boleh menjadikan Y Y sorang-sorang? I tak faham Glenis. I don't get your question lah. Or oh, make it Y as a subject is it? Y sorang-sorang tu apa? Oh okay. Oh, y as the Okay rumus. Boleh boleh boleh. Sorang-sorang I terkejut. Siapa tu Y tu sorang-sorang? oh, Glenis punya style lah macam eh Glenis eh. Wah oh, nak jadikan wife seorang-seorang eh. Hey, kau ni dahsyat eh. Seorang-seorang. Boleh boleh boleh. Bahasa mudah eh. <laughs> okay okay. Boleh boleh. Okay, so pelajar um, I want to show to you how to draw the straight lines by using this uh, uh, three inequalities yang kita dapat tadi lah. Eh? Okay. Uh, skala dia 2 cm kepada 10 unit. Okay. I think I prepared I prepared a graph paper di sini untuk anda. Alamak. Ha, ah, pelajar dalam exam you akan dapat graph paper macam ni. Besar. Okay. Besar macam ni eh. Alright. Okay. So I'm going to draw over here. Okay. So I, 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 nak lukiskan eh. Paksi dia. Okay. So let me draw. Okay. Sekejap eh. I need to draw. Okay, dekat hujung boleh start tak ada masalah ni. No problem. Bila let me just draw. It's quite difficult for me to use this uh, apa kata apa? Pembaris elektronik ya. Pembaris elektronik. Bila let me just draw nampak kemas sikit lah. Okay. So ni paksi menegak. Okay, inilah paksi mendata saya. Okay. Alright, So, alright, Pelajar, paksi menegak. Okay, saya nak gunakan kambing. Pelajar, kambing tadi apa? X ke Y? Eh? Kambing? Tadi kambing y, X ke Y? Y, y, y kan? Y. Okay, so saya nak y. jadikan ini Y lah. Y ni kambing lah kan? Y ni kambing. Okay. Dan uh, lembu tu uh, X lah. Okay. I letak sini X lembu lah eh. Lembu. Kau. Okay. So 2 cm kepada 10. 2 cm kepada 10 ni kan. Okay so. I letak sini 10. 20. 30. 40. Pelajar dalam ni buat kemas-kemas dengan saya. I'm just rushing. I'm just doing quite fast. Sebab tu tulisan saya memang buruk sangat. Tapi dalam ni buat cantik-cantik lah eh. Okay. Okay. Alright Then Sini pun skala sama 10 20 30 40 50 60 70 80 I think enough lah Okay Pelajar Now you see here Student Okay yeah. Right coming on the axis Yeah yeah saya sudah tuliskan sana. Y bracket kambing. Eh? Okay. You see guys. Now. Okay. Just now I dapat. X tambah Y. Let's equal lah tadi. Let's equal kan pelajar? Yes sir. Okay. You see ya. Eh? When you want to draw the straight line. You can convert this into equal. Tak ada masalah. Tak ada masalah. So you nak tukar dia menjadi bentuk ini pun boleh so that you nampak sebagai straight line equation. Kan? Okay. Y sama dengan MX tambah C. Ah, you can use this, no problem. Eh? Okay, so to to plot this, to draw the line, how to draw? Okay, very simple pelajar. Kalau straight line, you must have two coordinate kan? You can ada dua koordinat. Two points It's kan? The... Okay, so ambil je. Just lakarkan je satu table kecil macam ni. Okay. Ambil je X, nilai X daripada sini. Sini ada X berapa? Sepuluh, dua puluh, tiga puluh. Ambil je apa-apa sini. Contoh, siapkan ambil X sepuluh. Pelajar, when I take X sepuluh, you ganti dalam persamaan atas. Apa Y saya? Exactly lima puluh. Okay. Next, saya ambil let's say tiga puluh. When I take tiga puluh, pelajar, what is my Y value? Tiga puluh. Correct? Okay. So, I got two coordinates, right? Boleh saya plotkan. Sepuluh. 50 kan? X 10, Y 50. So, X 10, Y 50, I think somewhere here. Cikgu plot kan? Lepas tu, 30, 30. 30, 30 must be here. It's over here. Ah, so, dah plot. So, cikgu ambil pembaris. Cikgu lukiskan je lah. Okay. I lukiskan. When you draw, make sure lukis dengan tepat. Eh? Make sure the line passes to the coordinates. And mesti garis alamat buruknya kita lukis. Tengok nak. Memang susah sikit nak lukis benda ni. Eh ya. Macam eh. I'm just trying my best. Okay. Belajar. Make sure you draw the line. Okay. And the line. Lukis panjang-panjang supaya dia memotong paksi X dengan paksi Y dia mesti kena memintas ataupun memotong paksi Y dengan paksi X. Make sure remember that. ah, ha? Okay. So ni dah settle Eh? Ini untuk garis yang pertama. Eh? So make sure write down the equation lah. X tambah Y sama dengan 60 kan? Ha, ah, okay. So ni first one eh. Okay. So write down the equation jangan lupa. X tambah Y sama dengan 60. Okay. Okay. Next. Next punya equation apa tadi eh? Ya? Uh, y greater equal 15 kan? Okay. Uh, Yang S ni simple. Y sama dengan 15. Yeah. So Y 15 I think somewhere here. Dekat tengah-tengah ni kan? Yeah. Ah. So kita ambil pembaris terus lukis ini. Ini tak payah cari koordinat. Because horizontal line. So make sure draw very long line. Okay. And write down the equation here. Y sama dengan 15. And the one more is X. Berapa tadi ya? Eh? X? Ah, thank you. X greater equal 15 kan? Ah, uh, sir, sir. Yeah. That one is X great, uh, greater than 15. So y is y is greater than 5. Oh, okay. Pajar minta maaf. I think I wrongly put it upside down eh. Okay, sebab so, the, because saya dah tulis dalam dalam page yang lain kan. So Jadi saya kena refer. Okay. Thank you. Thank you for notify me. Cukup betulkan. Minta maaf. Jangan sumpah saya pelajar. Because I want the next page. So that's why I couldn't uh, got it. Okay. So untuk Y tu berapa tadi? Y tu uh, lima eh? Y tu lima ya? Eh? Okay. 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 So cukup betulkan pelajar. Cukup betulkan. No problem. Hang on eh. Hang on eh. Okay. Okay. Uh... Oh, ah, yeah. ya. Okay. Lima is over here. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okay. Pelajar Y5 dekat sini. Okay. Pelajar, this is the lima. Eh? Okay. Pelajar X berapa tadi? 15 eh? Okay. X lima belas. It's over Tengah-tengah lah eh. 15. So. Draw a very long line eh. Okay. Alright. X sama dengan 15. Alright. Pelajar. Cantik tak air punya lukisan? Make sure you must draw dengan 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 tepatlah. Jangan salah lukis. Okay. Sekarang. You tengok pun sudah tahu where does all the line, all the lines, you know, overlap each other. Di mana kawasan dia? Awak tengok pun sudah tahu mana? Inside the triangle. Yes, exactly dalam segitiga itu. Ah, so pelajar kita lorikkan kawasan inilah. Lorik macam ni sudah cukup. Eh? Tak payah bawa watercolor, you color penuh tak mau. Okay, lorik macam ni sudah. Boleh Eh? Okay, so pelajar, done. That's it. Ah. Eh. So, by just doing this, ah, eh, uh, berapa markah tadi? Empat markah kan? You get four marks for this. Okay, dapat empat markah untuk benda ni pelajar. Got it, sir. Okay, so I go back to my question tadi. Eh. Okay, so tadi A tiga markah, B empat markah. Pelajar dah dapat tujuh markah. Eh. Okay, sekarang soalan terakhir, soalan C. Soalan C ada dua markah. Okey. Pelajar, dari graf tentukan bilangan minimum maksimum lembu dijual apabila dia menjual 10 ekor kambing. Okey, they want the minimum and maximum number of cow when he sold 10 goats. Okey. Yang ini you kena ambil daripada graf yang kamu lukiskan. Okey, pelajar, let me go back to my this one. Okey. Alright, pelajar dia jual berapa how many uh, uh, berapa kambing dijual eh? 10 eh? 10 kambing kan? Eh? 10 kambing eh? Bukan lembu, 10 kambing eh? Okay. Pelajar kalau 10 kambing, you need to draw a line. Okay. Mana 10 kambing? I gunakan pen merah eh? Okay. 10 kambing is here. So I take my pembaris. I take my pembaris. Okay tarik garis panjang-panjang. Ah, inilah tan kambing. Okey. You tengok di mana berlaku persilangan intersection. Intersection berlaku dua tempat. Satu di sini, satu lagi di sini. Correct not? Pelajar ini adalah minimum. Ini adalah maximum. Simple lah pelajar. Nilai kecil minimum, nilai besar maximum. So minimum berapa? 15. Maximum berapa? 50. So you have to write down uh, bilangan minimum adalah 15 lembu. Bilangan maksimum 50 lembu. That's it, pelajar. Okay? That is the answer bagi soalan itu. So, soalan B, bagian B, kalau topik ini, this is what they can ask you something like this. You tengok berapa markah? 4 tambah 3, 7. Tambah 2, 9 marks. So, this is 9 marks question. Okay? Pelajar faham semua? Number 13, okay eh? Yes, sir, Dillas, eh? okay, yes. very good. So, okay, for the C, so, we need to draw in the real exam. Sir. Come again for the C question. We need to draw it, draw the line. Yeah, so. yeah, yeah, yeah. You have to draw that, you have to show that line, okay, sir. So thank you. So, if we didn't show the jadwal for x plus y, uh, okay, I need privately, if we do, if you if we didn't show the general for x plus y. Uh, okay. Is it okay? Jadual means are you talking about this one? Wait ah, are you talking about this jadual? Yang ini ke? Pelajar yang tanya soalan saya. Yang ini ke? Okay. Kalau kita buat jorol ni, how you answer? How you draw this uh, straight line? Manisha, can I ask you back? Without this table, how you draw the straight line? by looking at the equation. Bagaimana kamu akan buat? Manisha. Without doing this table. You put in calculator. So that means you calculate in uh, you calculate and then you just plot then but can no problem tak ada masalah. Can. Okay. Pak kalau saya seorang pelajar cikgu akan kira letak table sebab dalam exam satu kita panik. You kira Okey, saya ambil X20. You tekan di sana, mungkin salah tekan lain. So, when you write down, you tulis, tengok dan tekan, you tak buat salah. Okey? Many student buat salah, salah tekan. So, salah tekan lah, salah tengok lah, sir. Because you simpan dalam otak, kamu main main calculator saja. Ha, jadi, sebab saya galakan. Anything that you want to calculate, just write down. It's okay. No problem. Boleh, ah eh? Tapi tak tulis tabling pun tak apa. No problem. Janji you lukis itu garisan dengan betul, dapat markah. Okay, did I answer your question, Manisha? Okay, eh? thank you. Okay, so. Kita ada masa lagi 10 minit lagi. Let me see what I can discuss with you. Okay. Hmm. Uh, uh, huh, huh. 10 minit, 10 minit, 10 minit. Okey, pelajar. Saya nak anda semua lihat kepada number 10. Okey. Number 10 agak interesting, something very new, soalan probability. Very seldom uh, very seldom pelajar tengok soalan seperti ini. Semua tengok nombor 10. Cuba tengok soalan nombor 10 pelajar. Okey, look at question number 10. <coughs> Okay. Pelajar nampak semua nombor 10? Ah, okay. Pelajar, this is something something different tau. Something different dengan apa yang mereka biasa di soal. That's why I, I so attracted with this question, you know. Okay. Pelajar, tengok soalan ni. You tengok soalan ni, pelajar. Listen lah. Ha? Tolong dengar. Tolong dengar. Tolong dengar, pelajar. Fokus eh. Ha? Tolong fokus. Okay. Uh, okay. SMK Murni telah mengadakan jamuan akhir tahun. Dalam jamuan itu, tiga hidangan telah disediakan oleh Mi Kari. Eh, ialah Mi Kari pula. <laughs> sorry, sorry. Dalam jamuan itu, tiga hidangan telah disediakan iaitu Mi Kari Laksa dan Kari pub. Okay? Cikgu Umi dan Teacher Jah telah memilih Mi Kari sebagai hidangan utama mereka. Kebarangkalan Cikgu Umi Yu And teacher Jah J makan mi kari ialah 5 per 9. Pelajar ni betulkan. Eh? Dia dah lari sikit lah. Ini 5 per 9 pelajar. Eh? 5 per 9 dengan 2 per 5. Ya, yeah, I think supposed to be 5 per 9 dengan 2 per 5 lah. Ya, yeah, ya. Yeah. Okay, tolong betulkan sikit lah. Right? Eh? 5 per 9 dengan 2 per 5. Dah lari sikit. Okay. Okay, so pelajar. Dalam soalan mereka dah bagi probability uh, Cikgu Umi makan mi kari 5 9. Teacher Jah makan mi kari 2 5. Eh? Okay. Lengkapkan gambar Raja Wen di ruangan jawapan. Seterusnya, cari ke barang Cikgu Umi dan Teacher Jah tidak makan mi kari. Okay. Now, interesting. Sekarang, sana tanya ada satu soalan saja. What should I tuliskan di sini? Any idea? Apa yang cikgu kena tuliskan di sana pelajar? Okey, Abi kata 3 over 9. Manisha kata 5 over 9. Jawapan lain? Sama dan sir? Samuel pun 3 over 9. 3 over 9 juga. Come on the rest. Sini ada 80 lebih pelajar tau. What's the answer? One over three. Okay. Alright. Alright. Pelajar. You see very simple. Huh? Mereka bagi tahu probability cikgu Umi makan mie kari 5 9 kan? Maksudnya this is the probability for Umi dapat 5 per 9 tahun. Entire this entire circle the probability is 5 over 9. Kan? Tapi dekat tengah-tengah mereka sudah bagi 2 over 9. So what I must do? I must take my calculator, ambil 5 5/9 tolak dengan yang dekat tengah tu berapa 2/9 kita akan dapat berapa? 3/9. I... Ha 3/9 ataupun 1/3 after we simplify lah. Kan? Oh, okay. 309 you simplify dapat 103. You nak letak 309 also kan? 103 also kan? Tak ada masalah. Okay? So I know that dekat sini I kena letak berapa? 3/9. Okey. How about Dekat sini pelajar. The same thing right? The probability cikgu Jah makan mie kari berapa disebut? 2 per 5. That means huh? the entire circle dia punya probability adalah 2 per 5. Correct or not? So pelajar, 2 per 5 tolak 2 per 9 dapat berapa pelajar? Yes. 8 over 45. So sini saya letak 8 over 45. Okay. Dah lengkapkan kan? Okay. Sekarang, satu lagi. Apa dia nak? Find the probability that Cikgu, Umi and Ja do not eat mee curry noodle. Okay. Pelajar, saya nak tanya anda. One simple question. Okay. Bila Cikgu ambil, when I take probability Cikgu Umi, probability Cikgu Umi and Cikgu Ja like to eat uh, mee kari, curry, Tambah dengan probability Cikgu Umi and Cikgu Jah Do do not like eat me curry. When you tambah dua-dua probability, eh? okay? Probability they like to eat me curry. Probability they do not like eat me curry. Bila saya tambah kedudunya, what answer I might, what answer I should get? Apa capaian saya nak dapatkan? Bila saya tambah probability suka makan mi curry. tambah dengan probability tak suka makan mi curry. ada apa berapa? Yes. One. Pelajar, tolong jangan tanya saya sekenapa satu. Saya akan bunuh diri. Pelajar, benda ni basic eh. Ini kamu nak belajar tingkatan dua tau. When you plus all the probability, you must get one. Correct you not? Ah, jadi pelajar, untuk nak mendapatkan probability, kedua-dua mereka tak suka makan mie kering, ambil satu, tolak dengan probability suka makan mi kari. Korang kenal? So macam cikgu U, uh, cikgu apa nama dia? Cikgu Umi kan? Ha, uh, so what I must do? I kena tolak 3 per 9 tolak dengan 2 per 9 tolak dengan 8 per 45. So you minus all these pelajar you akan dapat 4 per 15. So this answer sepatutnya letak di luar.